Hai, selamat datang. Pernah tak anda terfikir macam mana bangunan-bangunan moden yang besar macam pusat membeli-belah atau menara pejabat boleh jadi selesa sangat? Suhu dia sentiasa just nice, lampu on off sendiri, lift pun macam tahu-tahu je kita nak guna. Jadi, apa rahsia di sebalik semua ni? Sebenarnya, ada satu otak yang kawal semuanya. Dan hari ni kita akan bedah siasat otak bangunan ni. Okey. Cabaran utama dia ialah kerumitan Cuba bayangkan, satu bangunan pencakar langit. Ada beribu-ribu benda nak kena kawal. Lampu, aircon, sistem keselamatan, macam-macam lagi. Kalau nak buat semua ini secara manual, satu-satu memang takkan jalan. Bukan setakat mustahil, tapi ia satu mimpi ngeri. Tenaga banyak bazir, kecekapan, hmm, lupakan je lah. Dan inilah bezanya, kiri tu, ah, cara lama, huru-hara kan? Setiap benda ada suis sendiri, berserabut. Yang kanan pula, ah, ini cara baru. Satu controller je untuk semua. otomatik. Kan nampak lagi kemas? Lagi pintar? Jadi, macam mana nak selesaikan masalah serabut tadi? Senang je. Kita bagi bangunan tu sebuah otak. Betul. Satu sistem pusat yang boleh fikir dan bertindak untuk keseluruhan bangunan tu. Dan otak ni ada nama rasmi dia, Sistem Pengurusan Bangunan atau nama glamour dia BMS. Apa benda BMS ni? Secara asasnya ia satu sistem komputer yang duduk dalam bangunan dan tugas dia adalah untuk pantau dan uruskan semua benda yang guna mekanikal dan elektrik. Dan skop dia memang luas gila. Bukan setakat suhu je tau. Dia boleh kawal sistem kuasa, pemanasan, pengudaraan, penyaman udara. tu yang biasa kita dengar lah. Tapi, dia juga kawal benda macam kawalan akses fizikal kat akses kita tu. Stesen pump, lift yang kita naik turun hari-hari dan lampu. Semua sekali. Penek kata ia memang macam pusat arahan untuk satu bangunan tu. Okey, BMS ni boleh buat macam-macam, ah, tapi untuk perbincangan kita hari ni, kita nak zoom in sikit, kita akan fokus pada satu sistem yang boleh kata paling penting dan paling kuat makan tenaga dalam mana-mana bangunan, iaitu sistem HVAC. Pemanasan, pengudaraan dan penyaman udara. Jadi bila sebut kawalan HVAC ni, apa sebenarnya yang kita kawal? Sebenarnya ada empat elemen utama. Kita kena seimbangkan empat benda ni untuk pastikan kita selesa dan selamat, iaitu suhu sudah tentulah, kemudian kelembapan, tekanan udara dan last sekali pengudaraan. Dapat kawal empat-empat ni dengan betul, barulah kita dapat persekitarannya optimum. Dan ini membawa kita pada satu perkataan yang sangat penting, ketepatan. Sebabnya, kawal HVAC ni bukan macam pasang dan tutup kipas je, tak semudah tu. Ia lebih macam menala gitar, kena betul-betul tepat. Sistem ni kena pastikan keadaan tu sentiasa spesifik barulah ia cekap dan kita pun rasa selesa persoalannya macam mana nak dapatkan ketepatan macam tu macam mana sistem ni boleh jadi begitu jitu ha di sinilah munculnya satu teknologi hebat yang dipanggil kawalan digital terus atau DDC cara paling senang nak faham hubungan antara BMS dan DDC ni adalah dengan analogi ni kalau BMS tu adalah otak bangunan dialah yang buat keputusan besar contohnya dia kata okey bilik ni kena 22 darjah Celsius maka DDC pula adalah sistem saraf dia Didi sini yang akan ambil arahan dari otak tadi dan hantar isyarat elektrik yang tepat kepada otot bangunan dalam kes ni peralatan HVAC untuk laksanakan arahan tu. Nampak tak? Otak bagi arahan, sistem saraf yang sampaikan. Okey, dah faham analogi dia. Sekarang, jom kita tengok macam mana sistem saraf ni berfungsi dalam dunia sebenar. Proses dia sebenarnya satu gelung kawalan yang ringkas je, tapi sangat bijak. Fokus utama DDC dalam HVAC ni sebenarnya ringkas je. Nak kawal suhu, kena kawal pemampat. Kenapa? Sebab pemampat ni macam jantung untuk sistem penyejukan. Bila kita boleh kawal jantung ni secara terus, barulah kita dapat kawalan suhu yang betul-betul tepat. Dan proses ni berjalan dalam satu kitaran tiga langkah yang tak henti-henti. Mula-mula, penderia suhu akan rasa suhu bilik sekarang. Lepas tu, data tu dihantar ke pengawal suhu. Pengawal ni akan bandingkan suhu semasa dengan suhu yang kita nak dan dia akan buat keputusan. Ais sekali, arahan dihantar kepada pemampat untuk bertindak. Dan pusingan ni berulang dan berulang dan berulang. Kesan putuskan bertindak. Jadi bila kita gabungkan semua ni, BMS sebagai otak, DDC sebagai sistem saraf, apa maknanya untuk bangunan-bangunan kita? Apa maknanya untuk masa depan? Gabungan mantap BMS dan DDC ni bukan setakat teknologi canggih je. Kesan dia sangat besar. Ia menghasilkan bangunan yang pertama lebih pintar, kedua jauh lebih selesa untuk kita, dan ketiga yang paling penting sekali, ia jauh lebih cekap dari segi penggunaan tenaga. Ini berita baik untuk poket kita dan juga untuk planet ni. Dan semua ni membawa kita kepada satu soalan terakhir yang menarik untuk kita fikirkan. Kalau bangunan dah jadi makin pintar sampai boleh uruskan diri sendiri, ada ke satu hari nanti bangunan ni yang akan jaga kita? Bukan kita lagi yang jaga bangunan. Apa pendapat anda? Cuba fikirkan.